Okay, ini adalah Honda Jazz 1.5 Auto E-Spec tahun 2015. Okay, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni. Okay, engine masih lagi cantik ah, tip top ah. Alright, mari kita tengok condition body dia. Ni Honda Jazz, kereta baru saja masuk ah. Dia punya condition engine, gearbox, suspension masih dalam condition yang tip top, cantik ah. Condition chart semua pun cantik lagi. Memang cun punya kereta. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test. Kedai saya dah buat loan bank, loan kredit, loan kedai dan jual cash. Okay, condition tip top cantik. Ni lampu dia. Ini dia punya tayar. Alright, kita tengok condition dalam. Okay, condition dalam dia macam ni. Ini function semua okay, cantik lagi. Radio, aircon semua pun okay. Alright, ini dia punya seat. Seat kain ya, pun masih lagi cantik. Okay, kita tengok belakang. Dia punya seat belakang macam ni. Pun masih cantik macam baru lagi. Depan dashboard dia solid cantik lagi. Kalau minat ni kita, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.